Pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP susulan pandemik COVID-19 bukan sahaja membawa norma baharu dalam kehidupan masyarakat tetapi turut memberi nafas baharu kepada alam sekitar. Ia berikutan aktiviti manusia yang menyumbang kepada pembebasan karbon dioksida seperti asap kenderaan dan aktiviti perindustrian yang merupakan penyumbang karbon dioksida kedua tertinggi di Malaysia iaitu 23% dapat dikawal kepada tahap yang minimum. Ini terbukti melalui rekod bacaan indeks pencemaran udara IPU yang secara purata di bawah tahap sederhana iaitu kurang daripada 60, manakala di Kuantan, Pahang, Tanjung Malim, Perak, Pakar Terengganu, Alor-Suta Kedah, Kangar Perlis dan beberapa kawasan di Sarawak mencatatkan IPU di bawah 50 iaitu di tahap yang baik. Bagi membincangkan perkara itu, kita bersempena dengan Hari Bumi bersedia secara Skype adalah pensyarah kanan Fakulti Perhutanan dan Alam Sekitar Universiti Putra Malaysia Dr. Muhammad Yusof Ishak. Assalamualaikum Doktor, apa khabar? Salam, baik, alhamdulillah. Doktor, mungkin Doktor boleh terangkan kepada penonton Astro ini dan juga kepada kami bagaimana kesan positif daripada PKP ini kepada alam sekitar khusus kepada Malaysia itu. Okay, memang ada dapatan kajian oleh Jabatan Alam Sekitar yang menunjukkan terdapat peningkatan bilangan hari yang cuacanya lebih, kandungan udaranya lebih baik. Selain daripada itu, kita juga ada satu kajian yang dilakukan oleh pesyarah di UPM di mana kesan Pulau Harbour di pusat bandar Kuala Lumpur dapati menurun lebih kurang 2 ataupun 3 darjah Celsius berbanding semasa tak ada PKP. Jadi ini menunjukkan ada kesan positif dari segi PKP lah, dari segi kualiti udara di Malaysia pada amnya. Doktor, bagaimana pula dengan ada juga laporan kita lihat mengenai peningkatan pencemaran sisa pepejal di sungai. Mungkin boleh Doktor komenkan dan pembuangan sisa pepejal itu meningkat setiap kali bulan Ramadan dan adakah Doktor berpendapat tren ini akan berterusan pada bulan Ramadan ni sebab kita nak menghadapi bulan puasa dah kan Doktor? Ya, menuju kepada sungai pula baru-baru ni ramai yang kongsi di laman sosial tentang kualiti sungai yang nampak makin cerah. Walau bagaimanapun kita perlu juga melihat bahawa apa yang diukur di sungai tersebut bukan sekadar mata kasar dan kita dapati Jabatan Sekitar baru-baru ini berkongsi bahawa kualiti indeks kualiti air di sungai kita tidak banyak berubah. Ini memandangkan parameter yang diukur itu lebih kepada parameter kimia yang masih lagi didapati kekal pada paras yang biasa. Cumanya dari segi satu aspek sungai pula melibatkan pencemaran sisa pejal. Dapatan oleh pihak kontraktor di Sungai Kelam mendapati semakin banyak sampah pepejal yang dikauh di logbum di Sungai Kelam sebagai contoh. Dan apa yang menggusarkan kita, terdapat sisa-sisa pepejal daripada yang baharu dijumpai contohnya penutup muka, topeng muka dan juga botol kecil cecair pencuci tangan. Ini yang kita bimbang sebabnya penggunaan virus tersebut boleh melekat pada penutup muka dan juga boleh disebarkan oleh penutup muka yang dibuang merata-merata tersebut. Selain daripada itu, kita juga risau bila masuk Ramadan ni di mana tren kebiasaan kita akan bungkus makanan dan memandangkan sekarang ni bazar Ramadan tidak dibenarkan beroperasi. Jadi kemungkinan besar ramai yang akan menggunakan khidmat kurier untuk membungkus makanan. Jadi ini juga menyumbang kepada peningkatan sisa pejal semasa musim Ramadan ini selain daripada faktor pembaziran makanan yang biasa kita dapati berlaku peningkatan semasa Ramadan-Ramadan yang lepas. Doktor, dalam masa yang sama juga bagaimana kita nak memastikan bahawa alam sekitar yang berada dalam keadaan baik ketika tempoh PKP ini dapat kita teruskan juga walaupun tamat tempoh PKP itu, apa mungkin norma-norma baharu yang kita pelajari ketika PKP boleh kita adaptasi dan juga kita bawa selepas tempoh PKP ini? Mungkin Doktor boleh terangkan contohnya macam kurangkan menaiki kenderaan sendiri ke macam mana? Ya, merujuk pada pencemaran udara, tentulah kita boleh menggalakkan semakin ramai rakyat menggunakan khidmatan-khidmatan awam selepas ini. Tapi walau bagaimanapun, kita perlu juga melihat faktor social distancing dan kes COVID-19 ini. Mungkin secara berkala kita boleh menggalakkan orang awam menggunakan kenderaan awam secara lebih agresif selepas ini. Dan pada masa sama, kita juga perlu menggalakkan masyarakat ini buy local. Ataupun semasa bulan puasa ini, kita menggalakkan mereka membeli daripada kawasan sekitar masing-masing. Tidak perlu lagi kita menempah makanan yang jauh. Ini bagi mengelakkan sesakan dan juga perlu lagi untuk mengurangkan kelepasan karbon akibat daripada pengangkutan bahan-bahan makanan yang kita bungkus tadi itu.
Doktor tadi ada menyentuh mengenai makanan yang kita beli sisa pepejalnya. Selalunya sekarang ni tempoh PKP ni orang ramai banyak order makanan daripada Grab dan juga Foodpanda dan sebagainya, banyak syarikat-syarikat tersebut. Mungkin ada saranan doktor kepada syarikat-syarikat tersebut supaya memastikan walaupun tempoh PKP ini berakhir, norma baru yang dilakukan mungkin mengurangkan penghantaran itu, bawa melalui plastik dan sebagainya. Mungkin kita boleh buang terus plastik itu dan gantikan dengan kertas, beg kertas dan sebagainya, doktor? Ya, saya fikir itu satu contoh yang baiklah. Bila kita boleh menggunakan sisa yang lebih terurai, contohnya kertas berbanding menggunakan plastik yang kita panggil single use plastik. Dan pada masa sama kita juga perlu melihat inovasi, contohnya kalau kita pagi sekarang ni ramai rumah yang menggunakan platform media sosial untuk menjual juadah masing-masing. Jadi apa kata kalau kita boleh tempah lebih awal dengan menggunakan takeaway ataupun bekas makanan yang boleh digunakan berulang kali. Ini selain daripada mengelakkan pencemaran, kita juga boleh membantu ekonomi rakan-rakan tempat kita di kawasan yang dekat dengan kita. Doktor, bersempena dengan Hari Bumi ini, mungkin ada doktor ingin sampaikan mesej kepada rakyat Malaysia? Okey, teruskan peka dengan persekitaran kita. Contohnya baru-baru ini ramai yang berkongsi gambar Sungai Kelang yang semakin jernih walaupun pada mata kasar, tapi ini sesuatu yang kita alu-alukanlah. Dan sentiasa prihatin, sentiasa menyalurkan maklumat yang berguna ini kepada pihak kuasa agar kita masing-masing cakna tentang alam sekitar kita. Okey, baiklah, terima kasih kepada Pensyarah Kanan Fakulti Perhutanan dan Alam Sekitar Universiti Putra Malaysia, Dr. Muhammad Yusof Isa atas perkongsian itu tadi. Diharapkan rakyat Malaysia dapat mengambil sedikit pandangan daripada doktor sebentar tadi.